Sumatera, Indonesia dilanda bencana banjir besar yang sukar digambarkan. Tahap keterukannya bukan sahaja melibatkan nyawa yang ramai sehingga 800 orang, akan tetapi kerugian yang mencecah jutaan ringgit. Bencana yang sedang melanda Sumatera ketika ini bukan sekadar banjir biasa. Ia bukan sekadar air yang melimpah dari sungai. Dan ia bukan hanya kesan ribut yang datang sekali-sekala. Apa yang berlaku sebenarnya jauh lebih dahsyat, lebih kompleks dan lebih memusnahkan. Untuk memahami tragedi ini, kita perlu melihat bukan sahaja kepada rakaman yang tular, tetapi juga kepada faktor geografi, cuaca, struktur tanah dan perubahan landscape yang telah berlaku sejak beberapa dekad lalu. Astrolab membawa anda banjir besar Sumatera. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta. Fenomena banjir lumpur yang melanda Sumatera pada tahun 2025 tidak berlaku secara tiba-tiba. Ia bermula daripada satu rangkaian proses cuaca dan geologi yang saling berkait. Berdasarkan kajian sistem amaran awal tanah runtuh di Indonesia, hujan melebihi 60 mm dalam tempoh 24 jam sudah memadai untuk mencetuskan ketidakstabilan cerun, manakala hujan terkumpul sekitar 90 mm dalam tempoh 72 jam boleh menyebabkan tanah menjadi tepu air sepenuhnya. Apabila tanah mencapai tahap tepu seperti ini, ia kehilangan kekuatan struktur dan mudah runtuh dalam kuantiti besar, terutama di kawasan cerun yang curam seperti Banjaran Barisan di Sumatera. Dalam konteks bencana 2025, banyak wilayah di Sumatera Utara, Aceh dan Sumatera Barat dilaporkan mengalami hujan berterusan selama beberapa hari. Sebahagiannya dipengaruhi oleh sistem kelembapan sisa ribut tropika Senya yang membawa wap air dari Lautan Hindi ke daratan Indonesia. Walaupun data rasmi mengenai jumlah hujan bagi setiap lokasi masih belum lengkap, corak cuaca ketika itu memenuhi syarat-syarat utama berlakunya aliran lumpur berskala besar. Hujan ekstrim yang turun dalam jangka masa panjang menyebabkan sungai-sungai kecil melimpah sebelum sempat mengalirkan air ke kawasan rendah. Aliran air yang deras ini kemudiannya memotong tebing, merosakkan akar pokok dan membawa bersama tanah longgar yang sudah terhakis. Proses ini berubah menjadi apa yang dikenali sebagai debris flow, iaitu aliran lumpur pekat bercampur batu, kayu dan serpihan tanah. Tidak seperti banjir biasa yang mengandungi lebih banyak air, debris flow mempunyai ketumpatan yang jauh lebih tinggi dan mampu menghasilkan daya hentaman yang sangat kuat. Tekanan lateral daripada lumpur seperti ini boleh memusnahkan rumah kayu dan batu dalam sekelip mata. Tambahan pula, aliran lumpur ini bergerak dalam bentuk gelombang mirip tsunami, kerana ia disebabkan oleh runtuhan cerun yang berlaku secara serentak di kawasan hulu. Keadaan menjadi lebih buruk apabila sungai tersumbat oleh kayu dan batu, menyebabkan tekanan air meningkat dan meletus dalam bentuk aliran lumpur yang lebih besar dan lebih cepat. Salah satu faktor utama yang meningkatkan keterukan bencana ini ialah keadaan kawasan hulu sungai yang telah mengalami deforestasi dan perubahan guna tanah. Kajian dari Universitas Gajah Mada atau UGM sudah lama menekankan bahawa kehilangan hutan di kawasan tadaan air menjadikan tanah di cerun lebih terdedah kepada tanah runtuh. Akar pokok biasanya berfungsi sebagai pengikat tanah, menstabilkan cerun dan menyerap air hujan. Apabila kawasan hulu ditebang atau ditukar menjadi kawasan pertanian intensif, fungsi semula jadi ini hilang. Bencana kali ini memperlihatkan bagaimana gabungan hujan ekstrim, tanah tepu air, proses nyahutan dan topografi yang curam telah mencetuskan satu fenomena yang jarang berlaku. Banjir lumpur besar-besaran yang bergerak seperti tsunami gelap dari pergunungan ke kawasan penduduk. Rakaman sebenar daripada penduduk tempatan menunjukkan bagaimana aliran lumpur tebal menghempas rumah dengan kelajuan luar biasa. Dalam banyak video, kita dapat melihat bagaimana kampung-kampung kecil yang terletak di kawasan cerun runtuh dalam hanya beberapa saat. Rumah kayu yang telah berdiri kukuh selama lebih 30 tahun lenyap seolah-olah diperbuat daripada kertas. Aliran lumpur bukan sahaja mengandungi air tetapi juga dipenuhi batu, kayu, pasir dan serpihan hutan yang dibawa bersama dari kawasan tinggi.
Kombinasi ini menjadikan tekanan lateral lumpur jauh lebih besar daripada banjir konvensional. Inilah sebabnya mengapa banyak struktur gagal bertahan walaupun pada paras air yang tidak terlalu tinggi. Punca utama bencana ini ialah hujan ekstrim yang membadai Sumatera selama beberapa hari berturut-turut. Sistem cuaca yang dipengaruhi oleh kelembapan daripada ribut tropika Senya telah membawa sejumlah besar wap air ke seluruh kawasan barat Indonesia. Apabila awan tebal yang syarat dengan kelembapan ini bertemu dengan banjaran barisan, rangkaian gunung yang panjang dari Aceh hingga Lampung, berlakulah hujan orografik yang sangat intensif. Proses ini menyebabkan hujan turun lebih lama, lebih lebat dan lebih tertumpu daripada kebiasaannya. Tanah di kawasan pergunungan tidak sempat menyerap air dan apabila tanah tepu sepenuhnya, ia mula berubah menjadi campuran separa cecair yang sangat tidak stabil. Dalam masa yang sama, kawasan hulu sungai di Sumatera kini lebih terdedah berbanding dahulu. Aktiviti pembalakan, pertanian berskala besar dan pembangunan tanpa kawalan menyebabkan banyak kawasan tinggi kehilangan perlindungan akar pokok. Tanpa jaringan akar yang kuat, tanah hilang keupayaan untuk kekal stabil semasa hujan lebat. Inilah punca mengapa banyak kejadian banjir lumpur berlaku serentak di beberapa wilayah. Keadaan ini telah disebut oleh ahli geologi Indonesia sebagai kegagalan cerun besar-besaran, situasi di mana beberapa cerun runtuh pada masa yang sama, menghasilkan aliran lumpur berantai dari puncak gunung ke lembah. Apa yang menjadikan bencana ini lebih tragis ialah sifat alirannya yang tidak dapat diramal. Banjir lumpur bergerak mengikut laluan semula jadi tekanan graviti dan boleh berubah arah dengan cepat. Sungai-sungai kecil yang biasanya menjadi saluran air bertindak seperti paip sempit yang tersumbat dengan kayu dan batu. Apabila tekanan meningkat, sungai tersebut melimpah dan menghasilkan gelombang lumpur tebal yang menghempas apa sahaja di hadapannya. Banyak rakaman menunjukkan penduduk hanya mempunyai beberapa saat untuk melarikan diri sebelum lumpur gelap tiba di halaman rumah mereka. Selain kerosakan fizikal, impak kemanusiaan juga sangat besar. Ribuan penduduk kini terputus hubungan akibat jambatan runtuh dan jalan rosak teruk. Pasukan penyelamat terpaksa menggunakan perahu dan kenderaan tentera untuk sampai ke kampung-kampung yang terperangkap. Bekalan air bersih menjadi kritikal apabila sumber air dicemari lumpur dan sisa banjir. Di beberapa kawasan, mangsa terpaksa berlindung di bumbung rumah kerana bahagian bawah rumah dipenuhi lumpur sedalam 1 hingga 2 meter. Anak-anak kecil, warga emas dan mereka yang terlantar menjadi golongan paling terdedah dalam situasi seperti ini. Apa yang berlaku di Sumatera bukanlah sesuatu yang berlaku tiba-tiba tanpa amaran. Ahli klimatologi telah lama memberi amaran bahawa Asia Tenggara bakal menghadapi pola hujan ekstrim akibat perubahan iklim global. Peningkatan suhu laut menjadikan atmosfera lebih mampu menyimpan wap air. Ini bermakna apabila hujan berlaku, ia akan berlaku dalam intensiti yang lebih tinggi dan dalam tempoh yang lebih singkat. Dalam konteks Sumatera, faktor ini bergabung dengan topografi gunung yang curam dan tanah yang mudah terhakis, menjadikan bencana seperti ini semakin kerap dan semakin ganas. Walaupun begitu, di sebalik tragedi ini, semangat komuniti tetap mengagumkan. Banyak rakaman menunjukkan penduduk saling membantu dengan apa sahaja yang ada. Ada yang menggunakan tali, ada yang menggunakan batang kayu dan ada yang sanggup berenang dalam lumpur untuk menyelamatkan jiran mereka. Pasukan penyelamat Indonesia juga bekerja tanpa henti, bertungku lumus mencari mangsa yang masih hilang. Mereka sedar bahawa setiap minit sangat berharga, terutama apabila lumpur mula mengeras dan menyukarkan proses pencarian. Akhirnya, bencana ini menjadi satu lagi peringatan bahawa dunia sedang berubah dan perubahan itu tidak menunggu kita untuk bersiap. Sumatera, sebuah pulau yang telah lama menjadi saksi kepada gempa bumi besar, tsunami megatrust dan letusan gunung berapi, kini berdepan era baru bencana iklim yang semakin ekstrim. Apa yang berlaku hari ini bukanlah kejadian terpencil, tetapi sebahagian daripada pola yang lebih besar. Semoga rakaman sebenar ini membuka mata kita bahawa bencana bukan hanya angka di kertas, tetapi kisah manusia, kisah keluarga, rumah dan masa depan yang hilang dalam sekelip mata. Dan sebagai penonton, kita bukan hanya melihat tragedi, tetapi juga kekuatan, keberanian dan ketabahan masyarakat Sumatera. Semoga mereka diberi kekuatan dalam menghadapi dugaan besar ini.
Berikan pendapat anda, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.